I want more. Bila live tak live, kita korang jangan berhenti. Pastilah, tak komen kita borak-borak sama-sama tu. Korang terbuka, tengok. Tengok gaji, sampai dia pecah kita berhenti ni. Thank you so much. Thank you, gaji. I nampak nama Han masuk. Selama ni I masuk tak pernah nampak. Yelah, sebab you tak pernah tegur I berkurang dengan I kot. I kalau orang tegur I ingat tau. Kalau sekali berkurang dengan I ingat. Wah, mesti. Bravo. I follow Baby Kujiji boleh kan? Macam biasa, siapa sawit I, I follow dia laju. Sawit lah sikit, nanti I follow. Mesti, muah. Kakak babe, thank you Han. Sisi nak dapat dia main. Apa maksudnya? Hai anaki. Hai. Wow. Thank you korang sampai hati I. Yes, sebab I daripada awal I live memang macam tu rules I buat. So kalau tiba-tiba I follow you, you tak sawit I, nanti orang cakap I macam bila kasih. Thank you so much Kejam, thank you so much Gusti. Thank you korang semua. Memang ya Allah, kaya Tuhan ku. Ada semua-semua Allah. Apalah yang I dah buat sampai I deserve semua ni. Sampai I deserve supporters yang baik untuk korang ni. Ya Allah, ya Allah. Serius lah, ni betul kita harus tau. Salih dulu sebelum video. Thank you very much. Ini ada kewajipan anda. Aduh, sekejap. You cantik lah, I tengok you geram. I tengok you, alamak, geram. Acoy geram. Azizi, yeah. My deal is tamat. Itu je deal I. Apa ni, malam ni tidur mimpi I, ya? Yeah? Okay. Kalau you masuk mimpi I, bolehlah I mimpikan you. Tidur. Hahaha, gelap apalah tu. Gusti, go. Gusti, go. I want more. Gusti banyak diamond. Okay, you. Thank you so much. Tapi tak adalah lawa pun, biasa-biasa je. Waalaikumsalam, Binet. Binet eh nama. Sekejap, kejap dia ni. Kenapa semua senyap ni? Ain hari-hari lawa. Kamu bodek baliklah tu. Kita dah marah dia tadi, dia bodek kita balik. Mana ni kaki bodek ni? Hai sayang, hai Carlos. Guys, apa benda tu? Kalau rasa rindu, lihatlah video ku. Kalau rasa malu, ciumlah pipi ku. Ayo, lama lagi nak cium. Yo, kalau belum mandi pun lawa. Gusti bodek ke tu? Bodek nak apa tu? Nak coki-coki? Sampai hati ayah tak nak kawan Gigi lagi. Ay, kena masa cium tak nak kawan tu. Kawan. Cuma, ayah geramlah. You tak rasa hari-hari kami ajar lain sama. Ayah dah kahwin ke? Ayah dah kahwin ke? Lepas tu, berapa sekali ayah beritahu tu, tanya lagi. Ayah kena bebel lah, awas eh. Saya nak isi your... Apa dia punya ni? IG ayah semua gambar lawa. Ada ke yang tak lawa? Adalah. Sebab ayah selesa tu dah lawa. Kalau biasa tadi saja. Mana guys, thank you so much. Ya Allah, macam mana lah tak sayang korang ni. Pada berapa kali rasa nak uninstall biku, tapi macam tak boleh sampai tu saya baik semua. So, I tak jadi uninstall.
Yun lang ay appetite ko yung job. Ay kosong, ay masaan. Apo, Wanchin, nintang temat ko na dyan ko, ano chocho? Eh, apa ni? Ain tak sayang Gigi kan? Ya Allah. Ya Allah. Yo Lord, thank you, tap tap love. Yang lain pun thank you, tap tap love untuk I. Thank you so much. Thank you, Gusti. Mute kan. My lokasi, thank you. Thank you so much. Hai, seronoknya hari ni. Seronoknya hari ni. Walaupun kalah fikir, tapi saya bahagia hari ni. Dengan adanya supporters kesayangan saya tu semua ni. Ini memang dia apa tu. Hai friend, hai Jordi El Nino. Hai. I tunggu you kat mimpi nak dia nanti. Dia dah nak tidur ke? Dah nak tidur lagi, awal lagi. No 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 no. No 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 no. Watch it, thank you. Thank you. Tak adalah. Oh, bagi tahu awal. Okey. Kalau you nak I mimpikan you, you kena masuk mimpi I tau. Wanjing. Bagi tu. Saya kan you going dance with me, saya. Korang, tolong pukulkan dia untuk I korang. Amboi gusi sampai mimpi I ni. Dia suruh I mimpikan dia. So, I cakap kat dia, pesan dekat roh dia, masuklah dalam mimpi I. Dia, you cakap apa? Jangan mimpi pelik-pelik dah lah. Pelik-pelik macam mana tu? Pelik yang macam mana tu? Thank you korang. Thank you everyone masuk live. Thank you sudi masuk live. I minta tolong korang tap love. Okay, thank you yang dah tap love tu. Boys, thank you so much. Wow, love Gazi again. It's love Gazi again. My love Gazi again. Request awal-awal tak kalut. Hashtag awal tak kalut. Tarik sis. Semongko. Hai Mama Taufik. Hai. Pasal kenapa semua senyap macam ni? Hai Dia. Dia tu siapa? Ada mana pula tu? Kat rumah lah. Ada kat rumah ni. Wanchin rela kena mute daripada kena pukul, okey? Zaf! Thank you, Zaf! Terboik padu, ayuh, pusti. Zaf, thank you. Semoga digunakan rezeki, amin. Zaf dah kaya ke tu? Kalau kaya boleh sawer yang banyak lagi, ke? Habis dah ke lemang. I rasa diorang niaga tadi sampai 11 lebih 12 pun. Dah habis macam ni sekarang. Semalam mimpi I nyanyi lagu bahagia Iza Edmund. Alah ayat ke? Raya mana tu? KL je. Serius lah siang sampai mimpi. Sekejap lagi suruh dia nyanyi. Sekejap, I tak charge pun. Sekejap, I pergi charge pun kejap lah. I tengah charge pun. Ain lagi kaya dari Zaf. Ain mana ada? Saya ni rakyat marhain je boleh datang raya lah. Karok jom, karok pun dah tutup. Alah nak tidur dah. Boys thank you. Kaki gatai nak tendang orang. Kenapa tu nak tendang orang? Comel je tetel. Mancing request saya nyanyi lagu. Nak patung kat belakang tu tak boleh. Buat siku challenge. No way.
Ai dah tahu dah. Sebelumnya aku tak tahu kenapa orang suruh apa buat apa cuba sentuh siku kanan dengan siku kiri. Sekarang dah tahu dah kenapa. Gatal semua jantan gatal yang suruh tu. Sekarang ni phone yang tengah live ni bateri banyak tak? Tak. Tak apa, nanti ni I beres. I lepas I charge tu sekejap. Siapa dia? I charge pula yang ni. Siap tanya eh, awas eh. Awak ni pelakon ke tak? Saya tak pelakon. Bateri banyak, cuma takut chipset dia cepat panas. Siku challenge macam mana tu? Tahulah diorang ni gatal semua. Okay lah, tak nak kawan Gigi nak tidur. Mana ada tak nak kawan. Gigi dia kan, pukul kan. Ha. I pun pelakon, wow. Untunglah Gusti pelakon. Ain kayangan. Ain rakyat marhain, okay? Rakyat marhain. Awas eh. Oh. Betul ni pula lu. Hello Aci. Hi, how are you? Lord guys, thank you. Tak lu daripada tadi tak berhenti ni. Sayang sangat ni. Hi Ain, hi Aci. Aci sihat tak? Yeah, Raja Azlan, thank you. Jordi El Nino, hi. Sihat je bila tengok Ain. Oh. Alhamdulillah. Ain dulu bidadari ke? Hello, Mami. Hi, Simba. Ain dulu bidadari ke? Turun ke bumi mencari apa? Taklah, Ain ni manusia biasa. Rakyat marhain. Okay, kaki gatal. Kan dah kena tendang. Go, Gusti. Go. Go. Gusti, ha. Ain memang bidadari. Amboi. Suka betul tengok mata awet macam ni. Walaulah, wancing. Thank you. Cik, wancing. I love you. Oh. Wow, apa yang wow tu? Wancing, thank you. Yang lain tap love, okay? Korang tap love, okay? Dah lama live ke? Baru join, balik bertugas. Oh, awak bertugas apa? Awak kerja sebagai apa ni? Awak ini beri ni form apa ni? Hah? Jordi Almino? Thank you, Wancing. Thank you so much, Wancing. Semoga dimurahkan rezeki. Amin. Thank you juga, Shu. Tap love untuk I. Thank you semua yang lain-lain pun. Tap love. Bateri telefon okay ke, host? Kenapa Yolo dia tanya macam tu? I am Safri. Hi, thank you. Kenapa Yolo dia tanya macam tu? I boleh sambil chess lah. Awas eh. Sekarang I dah tak kisah dah. I boleh chess. Hidup janda. Yeah, hidup janda. I lah sampai pukul berapa? Let's see how. Kalau macam meriah, saya lah dah lama-lama sikit. Sekarang saya tengah charge phone. Sekejap lagi boleh lah nyanyi-nyanyi, kroki-kroki. YOLO do, tap love, thank you. Jauhi dadah, dekati janda. Wancing, thank you. Yeah, dekati janda. Awas. Hidup janda. Aziz, assalamualaikum. Sangkut pula kat baju. Awas. Banyaknya love. Banyaknya cinta. Thank you so much korang. Thank you so much. Yang lain-lain pun tap love untuk IK. Gelap pula dia. Orang mana ni? KL je. Cantiknya. Thank you Ciwan Cawan. Thank you. Sekejap, saya selalu nak tertipu dengan saya bukan janda, anak dara. Ya Allah, saya janda. Rocky, hi. Follow back macam biasa, siapa sawit? I akan follow dia laju. Triple S! Sudah lama je tak nampak Triple S ni. Wish thank you untuk ibu awak. Kenapa tu? Triple S, thank you. Cepat korang 150 bits je lagi, 3 star. Lagi sikit nak 3 star, wushu korang. Sini salam sangat 2 star.
Haish, Acik, thank you. Fenris daripada tadi dia punya nak tidur tu kan. Haish bergetar tulang rusuk tengok Ain. Oh. By the way, selamat hari ibu. Thank you, Acik. Sekejap, saya tak sempat nak baca komen tadi ke. Thank you, Gusti. Thank you, Fenris. Thank you. Korang memang the bomb. Boy dancer. Selamat ber-PKP. Itulah tu dah PKP ni. Okeylah sayang, Gigi nak tidur. Bye-bye. Okey, Gigi. Esok kalau awak tanya soalan sama lagi, saya pukul awak tahu.